Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azhim. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla. Wa anta taj'alul huzna in syi'ta sahla. Rabbi yassir wa la tu'asir wa atmim bil khair amma ba'. Hadis yang ketiga, muka surat 15. Hadis yang ketiga, muka surat 15. Jadi sesiapa yang tak ada kitab lagi, kitab ada baki lagi. Siapa yang tak ada kitab boleh ambil dekat Cikgu Masri. Bab kunci solat adalah bersuci. Miftahus solah at-tuhur. Anak kunci kepada sembahyang itu adalah bersuci. Maksudnya kita tidak boleh menunaikan sembahyang apa-apa sembahyang melainkan kena bersuci. Kena membersihkan diri kita daripada hadas sama ada kecil dan besar. Jadi barulah seseorang itu dia boleh masuk ke dalam sembahyang dengan dia membersihkan diri dia terlebih dahulu daripada segala hadas sama ada hadas kecil dan hadas besar. Haddatsana Qutaybatu wa Hannadun wa Mahmudun wa Mahmud bin al-Ghailan qalu haddatsana Waqi' an Sufyana wa haddatsana Muhammad bin Bashar haddatsana Abdul Rahman bin Mahdi haddatsana Sufyanu an Abdullah ibn Muhammad ibn al-Aqil an Muhammad ibn al-Hanafiyah an Ali an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala miftahus salati at-tuhuru wa tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslimu. Qutaybah menceritakan kepada kami, mereka berkata, Waqi' bercerita kepada kami daripada Sufyan. Muhammad bin Bashar menceritakan kepada kami. Abdul Rahman bin Mahdi menceritakan kepada kami. Sufyan menceritakan kepada kami daripada Abdullah bin Abi Aqil. Daripada Abdullah bin Muhammad bin Aqil. Daripada Muhammad bin Al-Hanafiyah. Daripada Ali. Daripada Nabi SAW. Beliau bersabda, kunci solat adalah bersuci. Sedangkan yang menjadikan pengharaman untuk mengerjakan amalan ataupun ucapan di luar solat adalah takbir, yakni takbiratul ihram. Dan yang menghalalkan sebagai tanda selesainya solat dan bolehnya melakukan apa yang dilarang. Dilarang saat solat adalah salam. Jadi di dalam hadis ini menyebut anak kunci sembahyang itu adalah tuhur, iaitu membersihkan diri daripada hadas, iaitu dengan mengambil air sembahyang. Yang keduanya di dalam hadis ini disebut wa tahrimuha at-takbir. Haramnya sesuatu perbuatan itu adalah takbir. Haramnya sesuatu perbuatan yang boleh dilakukan di luar sembahyang. Apa perkara yang boleh dilakukan di luar sembahyang? Yang halal dilakukan di luar sembahyang. Kita kata makan, minum. Kalau dalam bulan puasa ni tak bolehlah. Maknanya di luar sembahyang kalau tak bulan puasa boleh makan, boleh minum, boleh berlari, boleh berjalan, boleh berjual beli. Itu perbuatan-perbuatan yang dihalalkan, yang diharuskan, dibolehkan di luar sembahyang. Bila dah kita masuk takbir sembahyang Allahu Akbar, maka sesuatu perbuatan yang dihalalkan di luar sembahyang, kita kata tadi bergerak, berjual beli, makan, minum dan sebagainya. Bila dah masuk sembahyang, kita takbir Allahu Akbar,
dah jadi perbuatan yang dihalalkan kita lakukan sebelum sembahyang, bila dah takbir dah jadi haram. Sebab itu disebut dalam hadis ini, dia kata wa tahrimuha at-takbir, sesuatu perbuatan yang dihalalkan di luar sembahyang dah jadi haram. Makan minum jadi haram, bercakap jadi haram, berjual beli jadi haram, berlari melompat jadi haram bila kita takbir. Sebab itu juga dinamakan takbiratul ihram, takbir yang mengharamkan, takbir yang mengharamkan sesuatu perbuatan yang halal di luar sembahyang. Bila dah takbir tak boleh dah. Bila dah takbir maka perbuatan itu tidak boleh dilakukan lagi. Wa tahliluha at-taslim, dan sesuatu yang perkara yang membolehkan dilakukan daripada perkara yang halal tadi, bila takbir jadi haram. Jadi perbuatan tu boleh jadi halal, makan, minum, berlari, bercakap, berjual beli, boleh jadi halal balik. Boleh jadi halal balik macam mana? Dengan sebab kita bagi salam, assalamualaikum warahmatullahi. Dengan salam yang pertama sahaja dah boleh kita makan. Dalam hadis ni sebut dah salam tu dah jadi halal dah. Boleh bercakap, boleh makan, boleh minum, boleh meneruskan ataupun melakukan perbuatan-perbuatan, perbuatan-perbuatan yang tadi diharamkan setelah bagi salam dihalalkan. Jadi maknanya ikatan kita dalam sembahyang ini sampai tang bagi salam. Tetapi kalau kita biasa-biasa mana-mana masjid, mana-mana tempat, selepas dia sembahyang itu dia berzikir, teruskan zikir. Lepas tu dia nak berdoa secara beramai-ramai, teruskan. Cuma dia kena faham bila dah bagi salam, benda tu dah habis, dah terputus. Begitu juga seseorang yang sembahyang, menunaikan sembahyang secara berjemaah, setelah imam bagi salam dan dia pun bagi salam, imam bagi salam, makmum pun bagi salam, maka ikatan makmum, ikatan makmum tadi di dalam sembahyang jemaah telah terungkai, dah habis, dah terputus dengan salamnya imam. Makmum boleh buat hal masing-masing. Kalau dia nak duduk situ, dia duduk situ. Dia nak berzikir, berzikir, tak apa. Ataupun lepas bagi salam ni dia ada hal, ada hal ke, ada kho ke, ada ha ke, ada tugas, ada urusan yang tertentu, dia boleh bangun terus. Dia boleh bangun, tidak lagi terikat dengan imam. Maka tidak lagi terikat dengan imam kerana dia telah bagi salam. Tapi kalau kita tak ada kerja apa, buat apa kita terus keluar sembahyang? Kita tak ada apa-apa keperluan, tidak ada perkara yang penting untuk kita keluar, buat apa kita keluar? Lebih baiknya kita berzikir sekali, kita doa sekali dengan imam. Kunci solat adalah bersuci, sedangkan yang menjadikan pengharaman untuk mengerjakan amalan itu ucapan di luar solat adalah takbir, takbiratul ihram, dan yang menghalalkan, menghalalkannya sebagai tanda selesainya solat. Dan bolehnya melakukan apa yang dilarang saat solat adalah salam. Abu Isa berkata, Abu Isa iaitu Imam Tirmizi yang menyusun hadis ini, hadis ini paling sahih dalam bab ini dan paling hasan. Sahih dan paling hasan, hari itu kita sebut kan, istilah sahih itu apa dia, hasan itu apa dia. Abu Isa berkata, aku mendengar Muhammad bin Ismail, iaitu guru dia Imam Bukhari, Imam Bukhari Muhammad bin Ismail berkata, Ahmad bin Hanbal, Ishaq bin Ibrahim dan Al-Humaidi berargumentasi ini terjemahan bahasa Indonesianya maksudnya berhujah dengan hadis Abdullah bin Muhammad bin Aqil. Muhammad bin berkata, iaitu Muhammad bin Ismail Imam Bukhari, dia mengatakan hadis dengan baik. Itu dia terjemah macam tu. Tetapi kalau kita tengok dalam bahasa Arab, dia sebut di sini, dia kata
wahwa muqaribul hadis. Kita dah jelaskan apa makna muqaribul hadis. Terjemah itu sebenarnya tidak tepat. Maksud daripada perkataan muqaribul hadis itu maksudnya, sebahagian daripada ulama-ulama hadis kata muqaribul hadis adalah merupakan lafaz jarah. Adalah merupakan lafaz jarah. Jarah ini suatu lafaz mengkritik mana-mana perawi ataupun mempertikaikan perawi ataupun menolak perawi ini tak okey, tak boleh diterima. Digunakan perkataan muqaribul hadis. Sebahagian ulama hadis kata macam tu, tetapi sedikit daripada kalangan mereka. Adapun ramainya ulama hadis menyebut muqaribul hadis adalah lafaz ta'dil yang keempat. Lafaz ta'dil yang keempat. Dulu kita cerita kan, hak pertama apa dia, kedua, ketiga, keempat. Ada yang kata lafaz ta'dil. Ta'dil ni lafaz menerima, mengakui, mengiktiraf perawi. Di antara lafaz ta'dil iaitu adbatun nas, awsaqun nas. Awsaqun nas, adbatun nas, orang yang paling siqah, orang yang paling dhabit. Laisa lahu nazirun, tidak ada tandingan bagi perawi ini. Itu yang pertama. Martabat yang kedua, fulan la yus'alu anhu au an mislihi. Dia ni jangan tanyalah. Tak perlu tanya, itu martabat yang kedua. Martabat yang ketiga, seperti siqqatun siqqatun ataupun siqqatun ma'munun au siqqatun hafizun. Itu yang ketiga, martabat mengiyakan perawi itu, tapi yang ketiga dah bawah. Yang keempat inilah mari perkataan muqaribul hadis. Maknanya lafaz ta'dil. Sebahagian ulama jarah wa ta'dil kata muqaribul hadis martabat ta'dil yang kelima. Jadi ulama hadis kata muqaribul hadis ini maksudnya apa dia? Annal hadis ar-rawi muqaribun li hadisi ghairihi minas thiqat. Hadis perawi itu, hadis yang diriwayatkan oleh seseorang perawi adalah hampir daripada perawi yang lain, daripada perawi-perawi yang siqah. Saya terpaksa terjemah yang betulnya sebagaimana yang berdasarkan kepada matan bahasa Arab. Sebab dia terjemah di sini, dia kata apa, Abu Muhammad bin Ismail berkata dia mengatakan hadis ini baik. Maksudnya sebenarnya muqaribul hadis. Muqaribul hadis kita sebut apa makna dia. Abu Isa berkata di dalam bab ini terdapat hadis yang diriwayatkan daripada Jabir bin Sa'id. Setelah dibahas, dikaji oleh para ulama, maka hadis ini diterima pakai dan digunakan untuk berhujah dan diamalkan. Hadis apa? Hadis yang ketiga yang kita bacakan tadi. Haddatsana Abu Bakrin Muhammad bin Zanjawaihi Al-Baghdadi wa ghairu wahidin qala haddatsana Husain bin Muhammad haddatsana Sulaiman bin Qurm an Abi Yahya Al-Qattati an Mujahid an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam miftahul jannati as-salah wa miftahus salati al-wudu. Abu Bakar menceritakan kepada kami Muhammad bin Zanjawaih Al-Baghdadi, dan tidak hanya seorang mengatakan, Husain bin Muhammad menceritakan kepada kami, Sulaiman bin Qarn menceritakan kepada kami daripada Abu Yahya Al-Qattat, dari Mujahid, daripada Jabir bin Abdullah radhiyallahu an. Dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Tapi radhiyallahu an tu tak sama dengan matan Arab tu.
dengan matan Arab tu disebut radhiyallahu anhuma. Tuan-tuan tolong tambah sikit dalam terjemahan tu. Yang betulnya radhiyallahu anhuma. Dia berkata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kuncinya syurga adalah solat dan kunci solat adalah wuduk. Maknanya nak masuk kepada sesuatu tempat, sesuatu bangunan. Dalam rumah ke, dalam store ke, masuk dalam masjid, dia ada pintu dia. Pintu pula berkunci. Masuk dalam tandas pun ada kunci kan. Masuk dalam rumah biasa, rumah kita ada kunci. Nak masuk dalam syurga pun ada kunci juga. Nak masuk dalam syurga, tempat yang indah yang disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, lagi berkunci. Bukan boleh senang-senang masuk, siapa-siapa nak masuk, masuk. Tak, dia ada kunci dia. Kunci dia disebut di dalam hadis ini adalah solat. Miftah ni anak kunci, pembuka mangga dia. Pembuka mangga tu di kedai ada anak. Jadi anak kunci kepada syurga ini adalah sembahyang. Dan anak kunci sembahyang itu sendiri, anak kunci sembahyang itu sendiri adalah wuduk. Maknanya nak masuk dalam sembahyang, tak boleh masuk ikut dan sembahyang ni. Tak ada sembahyang pun masuk sembahyang, tak boleh. Sebagaimana nak masuk syurga ada anak kunci dia, nak masuk sembahyang ada anak kunci dia. Apa dia? Iaitu wuduk itu sendiri merupakan anak kunci kepada sembahyang. Kalau tak ada wuduk, tidak boleh masuk sembahyang. Bab bacaan masuk kamar kecil. Diterjemah di sini masuk kamar kecil, iaitu baitul khala. Maknanya tandas. Rumah kecil maknanya tandas. Sebab apa disebut khala ataupun baitul khala? Khala ni asalnya makna tempat bersunyi-sunyi. Tempat khalwat. Kan dulu-dulu bila orang nak qada hajat ni, dia pergi jauh daripada orang, tempat sunyi daripada orang. Sebab dia qada hajat di padang pasir. Itulah mari hukum di dalam hadis Nabi, la tastaqbilul qiblata bi ghaitin wala bi baulin. Tidak boleh menghadap kiblat bila qada hajat, dan juga buang air kecil menghadap kiblat. Di dalam riwayat yang lain, wala tastadbiruha, jangan kamu membelakangi kiblat. Berdepan dengan kiblat tak boleh, menghadap pun tak boleh, membelakangi pun tak boleh. Jadi hadis ini juga dimuatkan oleh Imam Tirmizi, yang insya-Allah sampai kepada hadisnya kita akan bincang. Jadi baitul khala ini dulu-dulu orang qada hajat jauh daripada orang, tempat yang sunyi-sunyi itu dijadikan tandas. Lalu tandas ini disebut dengan baitul khala. Diterjemahkan di sini rumah kecil ataupun kamar kecil. Jadi apakah doa yang sunat kita baca sebelum masuk tandas ini? Sebagaimana doa yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Haddatsana Qutaibah wa Hannadun qala haddatsana Waqi' an Syu'bata an Abdul Aziz bin Suhaib an Anas bin Malik qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam idza dakhala al-khala'a qala Allah Allahumma inni a'udzu bika qala Syu'bah wa qad qala marratan ukhra a'udzu bika min al-khubuthi wal-khabis min al-khubuthi wal-khabis aw al-khubuthi wal-khaba'is. Qutaibah dan Hanad menceritakan kepada kami. Keduanya berkata, Waqi' menceritakan kepada kami daripada Syu'bah, daripada Abdul Aziz dan Suhaib. Dan Anas bin Malik, dari Anas bin Malik, dia berkata, jika Nabi SAW masuk kamar kecil, iaitu tandas, maka beliau membaca, baca apa? Doa yang kita bacakan tadi, Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khabis. Ataupun ada riwayat sama ada dia boleh baca minal khubusi dimatikan ba, minal khubusi wal khabis pun boleh, ataupun dibaca dengan minal khubusi wal khabais. Di sini ada dua riwayat. Dalam sanad hadis Zaid bin Arkam terdapat istirab. Istirab ni apa makna?
berlaga bertembung di antara satu sama lain. Di dalam pengajian ilmu hadis, dia boleh berlaku di dalam ketiga keadaan istirahat ini. Istirahat ini berlaga bertembung di antara satu sama lain. Dan istirahat ini sebahagian daripada sifat-sifat ataupun tanda-tanda yang dianggap oleh ulama adalah hadis yang lemah. Kalau sepakat kata istirahat. Ada yang pendapat ulama yang tak sepakat. Ada yang kata ini istirahat. Ada pendapat lain yang kata tidak istirahat, tidak bertembung. Okey, kita faham dulu apa makna istirahat. Istirahat ini boleh berlaku di dalam tiga keadaan, tiga perkara. Pertamanya istirahat ataupun istirahat di sudut matan hadis. Yang keduanya istirahat di sudut perawi hadis. Yang ketiganya istirahat di sudut makna hadis itu. Sebagai contoh, sebahagian ulama menganggap hadis yang berkaitan dengan hadis kullatai ini, hadis berhubung dengan air dua kullah. Idza kana al-ma'u kullataini lam yahmil al-khabas. Apabila air itu dua kullah, dia tidak menanggung kekotoran. Jadi ada hadis menyebut idza kana al-ma'u qadri kullataini lam yahmil al-khabas. Apabila air itu sekadar air itu dua kullah, dia tidak menanggung kekotoran. Apabila air itu sekadar dua kullah, dia tidak menanggung kekotoran. Idza kana ma'u thalathi kullatin. Apabila air itu tiga kullah, lam yahmilil khabas, dia tidak menanggung kekotoran. Hadis berhubung dengan air dua kullah itu yang mana satu betul? Apabila air itu dua kullah ke, ataupun air itu sekadar dua kullah ke, ataupun air itu tiga kullah ke? Yang mana satu? Jadi sebahagian ya, bukan semua. Sebahagian ulama kata hadis ini istirahat di sudut lafaz. Teks hadis, matan hadis berlaga. Hak mana satu betul ni? Istirahat yang kedua di sudut rawi boleh berlaku. Nama dia dengan ayah dia. Umpama sebagai contoh Muhammad bin Saleh. Hadis yang sama, ulama kata Saleh bin Muhammad. Muhammad bin Saleh ke Saleh bin Muhammad? Itu istirahat di sudut rawi. Itu sebagai contoh. Kalau ada nama Muhammad bin Saleh, Saleh bin Muhammad, yang mana satu? Istirahat yang ketiga boleh berlaku kepada makna hadis itu. Contoh yang sama juga, iaitu contoh yang berkaitan dengan hadis dua qullah. Tadi di sudut matan hadis, yang keduanya di sudut perawi hadis. Dua qullah tu banyak mana? Berapa kadar dua qullah? Itu pun menjadi perselisihan pendapat ulama. Jadi sebagian ulama kata hadis dua qullah ni dia tak pakai lah. Sebab istirabu yadullu ala dha'fihi. Istirab itu menunjukkan tanda hadis itu lemah. Tetapi sebagian ulama jawab balik. Ulama-ulama Syafi'i kita kata tak. Hadis dua qullah bukan istirab. Dan insya-Allah kita akan bahas bila sampai tajuk dia. Cuma nak cerita istirab di sini. Apa makna istirab? Sebab dia kata di sini, dia kata dalam sanad hadis Zaid bin Arqam terdapat istirab. Hisham Ad-Dassawi. Dia sebut di sini apa dia? Ad-Dassawi, Sa'id dan Abu Arubah daripada Qatadah. Lalu Sa'id berkata daripada Qasim bin Aus bin Auf Asy-Syaibani daripada Zaid bin Arqam. Hisham Ad-Dassawi berkata daripada Qatadah daripada Zaid bin Arqam. Syu'bah dan Ma'mar meriwayatkan daripada Qatadah daripada Nadir bin Anas. Syu'bah berkata daripada Zaid bin Arqam. Ma'mar berkata daripada Nadir bin Anas dan ayahnya daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tengok berlaku beberapa istirahat pertumbungan di sudut riwayat. Abu Isa berkata, aku bertanya kepada Muhammad tentang masalah ini. Ia menjawab, kemungkinan Qatadah meriwayatkan daripada keduanya, daripada perawi-perawi yang kita sebutkan tadi. Akhbarana Ahmad bin Abdah Ad-Dabbi Al-Basri hadasana Hamad bin Zaid an Abdul Aziz bin Suhaib an Anas bin Malik
anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana idza dakhala al-khala'a qala allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'ith. Ahmad bin Abdah Ad-Dabi Al-Basri memberitahu kepada kami, Hamad bin Zaid memberitahu kepada kami daripada Abdul Aziz bin Suhaib, daripada Anas bin Malik ia berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila beliau masuk ke dalam tandas, dia membaca doa, Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'ith. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon perlindungan kepadamu daripada kejahatan syaitan laki-laki dan syaitan perempuan. Jadi syaitan ini dia turut serta masuk ke dalam tandas bila seseorang masuk dalam tandas. Jadi kita baca doa ini supaya dia tak ikut serta bersama dengan kita. Dan dia masukkan diri dia berserta dengan seseorang yang masuk dalam tandas ini untuk mewas-waskan. Bila tempat kotor ni diwas-waskan, iwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas, dia mewas-waskan di dalam hati manusia perkara-perkara yang tidak baik, perkara-perkara yang tidak elok untuk dilakukan oleh seseorang. InsyaAllah dengan doa yang dibacakan tadi sebagai pelindung kita daripada syaitan yang hendak mewas-waskan kita kepada perkara yang tidak baik. Abu Isa berkata hadis ini hasan sahih. Hadis yang kelima, bab doa keluar daripada kamar kecil iaitu tandas. Setelah kita diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam doa untuk masuk tandas ini, Nabi juga mengajar kita doa keluar tandas. Haddatsana Muhammad bin Ismail, haddatsana Malik bin Ismail an Israil bin Yunus an Yusuf an Yusuf ibn Abi Burdah an abihi an Aisyah radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza kharaja min al-khala qala ghufranak. Muhammad bin Ismail menceritakan kepada kami, Malik bin Ismail menceritakan kepada kami daripada Israil bin Yunus, daripada Yusuf bin Burdah, dari ayahnya, daripada Aisyah radhiyallahu anha, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata, apa jika Nabi sallallahu alaihi wasallam, beliau berkata, jika Nabi sallallahu alaihi wasallam keluar daripada kamar kecil iaitu tandas, maka beliau membaca, kami mohon keampunan engkau. Doa sebelum masuk ke tandas ini, nak masuk bukan dalam tandas baca, nak masuk baru baca, bukan duduk dalam tandas dulu baru baca. Doa keluar tandas pula bukan dalam tandas juga baca, keluar dulu. Tengok dalam hadis ini dia kata apa? Idza kharaja minal khala'i. Apabila telah keluar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam daripada tandas. Tidak timbul meskilah. Dia baca doa, kadang-kadang ada doa itu pula menyebut nama Allah, seperti ada satu riwayat, alhamdulillahillazi azhaba anni adza wa afani. Alhamdulillah maknanya segala puji bagi Allah, sebut nama Allah. Baca doa keluar tandas ini sebaik sahaja apabila keluar daripada tandas, bukan duduk dalam tandas tu baca. Sebab dalam tandas ini tempat yang kotor, jadi dilarang bagi kita membaca nama-nama Allah ataupun ayat-ayat suci Al-Quran. Jadi maknanya doa yang diajar tadi apabila sebaik sahaja keluar daripada tandas. Abu Isa berkata hadis ini hasan gharib, yang tidak kami ketahui kecuali daripada hadis Israil daripada Yusuf bin Burdah, sedangkan nama Burdah adalah Amir bin Abdullah bin Qais al-Ash'ari. Kami tidak mengetahui dalam bab ini kecuali hadis Aisyah radhiyallahu anha daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Imam Tirmizi kata kami dapat ini daripada hadis yang diriwayat Aisyah saja, jalan hadis yang lain tidak kami ketemui. Jadi Imam Bukhari sendiri menghukumkan hadis ini adalah merupakan hadis yang hasan. Merupakan hadis yang hasan. Jadi hadis hasan ini maknanya boleh beramal lah. Boleh beramal. Yang tak boleh beramalnya maknanya hadis yang maudhu'. Maudhu' hadis palsu. Kalau do'af pun jangan terlalu kuat do'afnya. Syadidul do'afi, jangan terlalu kuat. Kalau lemah sikit-sikit boleh beramal lagi. Itu pun khilaf juga daripada kalangan ulama.
Sebagian ulama berhubung dengan hadis yang dhaif ini seperti Imam Bukhari, Imam Muslim, Ibnu Hazm Al-Andalusi, Yahya Ibnu Al-Ma'in, hadis dhaif ini tidak boleh diamalkan di dalam apa-apa bab walaupun melibatkan fadailul a'mal. Itu sebahagian ulama kata macam tu. Sebahagian ulama kata hadis dhaif ni boleh beramal di dalam bab fadailul a'mal litarghib wa tarhib sebagai suatu galakan. Itu sebahagian ulama boleh beramal kata. Tapi jangan terlalu syadid lemahnya. Jangan terlalu kuat hadis itu lemahnya. Sikit-sikit lemah. Dhaif tapi tidak keterlaluan. Jangan sehingga ada mana-mana perawi itu ditohmah, dituduh dengan dusta. Yang tu tak ada pakai. Kalau setakat dia lemah sikit hafalan dia, boleh dia terima lagi. Kalau perawi itu dicop, orang cam, orang ketahui dia seorang yang berdusta, itu tak ada pakai. Ditolak hadis yang dia riwayatkan. Dan juga beramal dengan hadis yang dia riwayatkan. Bab larangan menghadap kiblat ketika membuang hajat. Yang ini yang kita bacakan tadi. Maknanya larangan menghadap kiblat ketika kita qada hajat. Termasuklah kita buang air kecil sekali. Dan insya-Allah perbahasannya agak panjang hadis ini. Huraian berserta dengan khilaf ulama'nya kita akan bahas pada besok. Dah tak ada ya? Minggu depan insya-Allah. Hadis ini kita akan bahas minggu depan insya-Allah. Okey, ada soalan? Semua yang sunat dalam keadaan duduk. Ya, dalam keadaan sunat wudu. Maksudnya semua sunat wudu itu digalakkan ataupun tidak? Ya. Hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim di dalam kitab Taharah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wa man tawaddaa fa ahsanal wudu'ahu." Barang siapa yang berwuduk, dia memperelokkan wuduk dia. Dia memperelokkan wuduk sebagaimana yang semalam kita cerita. Dia ambil bukan sekadar anggota yang wajib, bahkan dilakukan perkara-perkara sunat, iaitu isbab melebihi anggota yang wajib. Summa salla raka'ataini. Lalu dia sembahyang sunat dua rakaat. Sunat inilah yang ulama sebut sunat wuduk. Maka sunat wuduk ini dituntut di dalam agama. Bahkan di dalam riwayat yang lain, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya seorang sahabat, "Apakah amalan yang istimewa yang kamu lakukan?" Kalau tidak silap saya, sahabat itu namanya Bilal bin Rabah. "Apakah amalan yang istimewa, yang bersungguh, yang tekun, yang kamu tidak tinggalkan? Kerana bila aku masuk di dalam syurga, kedengaran tapak kaki kamu." Dekat sangat dengan Rasulullah. Rasulullah masuk dalam syurga, dengar tapak kaki dia berjalan. "Apa amalan yang kamu buat?" Dia kata, "Aku tak buat amalan yang hebat, yang istimewa. Malangnya setiap kali aku ambil semayang, aku semayang sunat wuduk." Maka sunat wuduk ni besar fadilat dia. Sunat yang sangat-sangat dituntut. Jadi selepas kita ambil semayang, lazimi. Kalau tak pernah dengar sebelum ni, hari ni dah dengar. Kalau sebelum ni tak apa ambil berat, hari ni kita kena ambil berat. Sehingga Rasulullah dengar tapak kaki Bilal kerana melazimi semayang sunat wuduk. Jadi jawapan daripada soalan tadi, dia semayang sunat wuduk ini suatu semayang yang sangat dituntut di dalam agama, yang menjadi kelaziman Nabi dan para sahabat. Ada soalan lain? Dulu-dulu kita biasa juga dengar diajar bila masuk dalam tandas ini takut syaitan berak atas kepala, lalu ambillah sesuatu letak atas kepala. Kadang-kadang topi ke, kopiah, kain, tuala, kalau tabur tangan tak atas kepala.
Di sini bersumberkan daripada mana? Wallahu a'lam, saya tak jumpa hadis lah. Tak ada. Kalau syaitan berak pun tak masalah, biarlah. Dia nak berak banyak mana dia nak berak. Cuma jangan manusia je berak atas kepala kita. Yang tu najis. Kalau syaitan nak berak, itu roja dia lah. Tidak termasuk dalam hukum najis. Najis hukum fiqah ni tak termasuk. Syaitan berak, jin berak. Ha, itu terpulang kepada dia. Sepatutnya dia jangan berak atas kepala kita, dia berak lah lantandah sebab dia dah masuk lantandah kan. Cuma kita tak boleh arahkan syaitan berak lantandah. Tak tahulah di sudut macam mana syaitan berak. Najis dia macam mana, bentuk dia macam mana, di mana dia berak kita pun tak tahu. Itu diceritakan macam tu. Tapi hadisnya tak ada. Ha, jadi dulu-dulu memang orang sebut macam tu. Tetapi saya duk cari dia punya alasan dalam hadis ni tak jumpa. Ha. Kalau ada mesti Nabi buat. Kalau Nabi buat mesti dia laporkan di dalam hadis. Setakat ni wallahu alam saya tak jumpa. Kok ada orang lain jumpa, insya-Allah dia boleh terangkan adalah riwayat mana. Bukhari, Muslim, Tirmizi, Ibnu Majah, Nasa'i dan sebagainya. Saya cek dalam Sunan Sitah ni tidak ada. Maknanya jawapannya setakat ni kita pegang tak ada. Tidak ada sumbernya. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadha. Astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.